Forbes Magazine akui beberapa pendekatan ekonomi dilaksana Perdana Menteri berjaya beri impak ketara terhadap Malaysia dan rantau Asia yang lebih luas. Pendekatan itu termasuk menarik sektor bernilai tinggi, percepat kelulusan FDI dan tingkatkan kemudahan jalankan perniagaan. Benjamin Laker menerusi komentar diterbitkan majalah perniagaan global itu turut puji pendekatan Datuk Seri Anwar Ibrahim optimumkan kos terutama rasionalisasi subsidi. Selain mengurus kos perkhidmatan awam dengan bawa perubahan melibatkan penjawat awam baharu kepada skim KWSP. Ia langkah penting yang dapat ringankan beban kewangan kerajaan dengan alihkan liabiliti pencen pada masa hadapan kepada model lebih mampan. Laker turut menyatakan Malaysia wajar jadi contoh kepada negara lain dalam mengemudi pemulihan pasca pandemik dan transformasi struktur SAMA.